salam madam. Dahil bakod sa taon nila po, saya yung po weekend. Dengan Tuan Haji Razmi, tadi tu pun saya call dia, tak pernah kenal. Melalui FB, saya tengok Haji Razmi RJ, jual stoket. Sebab saya dah tengok kawan saya, dia slip disk dekat sekolah. Doktor pakar dekat KPJ Seremban yang suggest, cadangkan pada kawan saya yang terlantar tadi tu yang jatuh, kena slip disk tadi. Doktor pakar bisik dekat dia, cikgu, saya kesian tengok cikgu sebab kalau ikut pakar pulang, cikgu akan terlantar selama 6 bulan. Disebabkan slip disk tadi, cikgu tak boleh bergerak dan memang hospital bagi cuti dekat cikgu 6 bulan. Jadi doktor pakar tadi cadangkan dia, cikgu-cikgu pergi Google cari weekend. Kawan saya tadi, muda lagi baru 40 tahun masa tu, tahun lepas. Kawan saya tadi tanya, doktor saya nak beli dengan doktor. Tak, saya tak jual. Kalau saya jual, doktor tu bagi tahu, saya 24 jam kena berhenti kerja. Okey, jadi kawan saya tadi, Google dekat internet, saya tak tahu dia beli dengan siapa. Dia beli stokin weekend. Wispine. Ini Wispine ni. Memang sangat berkesan. 5 minggu dia guna. Dia boleh ke sekolah dengan menggunakan tongkat yang semi bulatan. Semua orang terkejut termasuk doktor pakar tulang tadi yang bagi anggaran masa dekat dia akan boleh berjalan dan duduk di kerusi roda 6 bulan. Alhamdulillah, syukur. Jadi sekolah saya jadi huru-hara disebabkan dia menggunakan produk weekend. Jadi alhamdulillah rezeki saya juga, saya jumpa dengan Haji Razmi. Saya dah jual, ini sajalah saya cerita pasal bengkong tadi ni. Saya rasa dah 30 set. Ini termasuklah sendiri. Suami saya sendiri kat belakang sana yang menggunakan Wispine. Bukan untuk lelaki, bukan untuk perempuan sahaja. Untuk lelaki pun sangat baik untuk membentuk posture badan kita. Okey, lagi satu saya nak share pasal Gabadri. Anak saya ada kat belakang. Dia resdung. Okey. Bila bangun pagi nak mandi memang 20 kali dia akan bersin. Tanpa henti. Dia akan tonyok hidung dia guna tulang jari. Sampai merah dan kadang-kadang bengkak. Okey, jadi alhamdulillah dengan bantuan spirulina Gabadrin ni juga, sekarang dia dah boleh makan seafood. Jadi saya berterima kasih jugalah dengan produk nutrition yang MXB keluarkan. Okey, lagi satu boleh tak? Tak, saya kata 2 minit. Satu lagi. Okey, satu lagi saya nak share pasal diri saya sendiri lah. Saya memang tak kena tidur diam. Cikgu tapi tak kena tidur diam. Sebab saya ajar budak main bola jaring. Dengan saya akan masuk dalam belanggang bola jaring. Saya akan ajar langkah demi langkah. Jadi lutut saya tak tahan. Saya sebelum saya jumpa weekend, sebelum jumpa soket weekend, saya tak boleh nak lipat kaki saya waktu tahiyat akhir. Jadi saya beli soket ni dengan niat saya nak sehat kaki saya. Okay, tanpa pengetahuan suami saya beli stokin weekend. Saya pakai masuk bulan kedua. Maknanya setelah 4 minggu saya pakai, alhamdulillah, saya tak perasan saya boleh lipat kaki. Suami saya yang tegur. Dia kata, "You dah boleh lipat kaki lah." Dia kata, saya kata kan, "Oh, habisnya." Terus saya sujud syukur sekejap. Dia nak pinjam malam tu. Dia tak percaya dengan saya eh. Dia kata, "Maan, beli stokin 200 dia kata. Ui, ini lebih pada apa kan? Tapi tak apalah bang, saya kata saya nak sihat, saya nak cuba." Lepas tu dia kata, "Belikanlah dia satu." Jadi saya telefon RJ, Haji Razmi tadi yang bagi talk pasal produk tadi. Haji Razmi bagi tahu kalau sepasang memang mahal cikgu, 212. Saya kata saya nak murah macam mana? Beli 4. 4 saya kata, tak ada duit. Tak apalah cikgu, dia kata kalau tak ada duit, 212. Saya fikir-fikir, saya congak balik. Sayang duit. Saya cakap kat suami saya, tak apa, saya dah ada satu, saya beli untuk dia. 3 lagi saya nak bagi siapa? Oh tak apa, kita ada mak, kita ada ayah, ada mak mertua, ayah mertua. Dan itulah hadiah saya untuk mak dan ayah mertua saya. Okey, itu saja.